Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala masih lagi dengan izin dia, Allah Ta'ala masih lagi sudi untuk jemput kita untuk hadir ke rumah dia. Bermula saya mohon maaf bagi pihak Tuan Guru atas ketidakdapat hadiran Tuan Guru pada pagi ni, hari ini. Kerana Tuan Guru ada hal yang tak dapat nak dielakkan dan masih belum berada di sini lagi. Tuan Guru seorang berada di Al-Ustaz di Zerak atas urusannya. Maka saya hadir juga pagi ini atas amanah daripada pihak Tuan Guru untuk penuhkan juga, untuk adakan juga majlis ilmu, untuk wujudkan juga cahaya-cahaya ilmu di atas muka bumi ini. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka ulang balik syukur kita pada Allah Ta'ala atas nikmat yang Allah Ta'ala bagi, dan syukur juga pada kita pada Allah Ta'ala dengan kehidupan yang Allah Ta'ala bagi, yang bukan kita minta, yang kita pun tak boleh minta untuk kita hidup. Dan kalau pun kita boleh minta, ada Allah nak bagi. Maka kita tak ada kuasa, kita tak ada daya upaya untuk bangun sendiri, kita tak ada daya upaya untuk kita hidup sendiri. Maka Allah Ta'ala bagi peluang lagi untuk kita hidup, dan Allah Ta'ala masih lagi izin untuk kita jadi penghuni di atas muka bumi. Di saat ada orang yang menghuni di dalam bumi, tapi Allah Ta'ala masih lagi bagi peluang, bagi waktu, bagi kesempatan, bagi masa untuk kita masih lagi menjadi penghuni di atas bumi. Maka kita bila mana kita jadi penghuni di atas muka bumi, maka masih ada amal, masih ada tugasan, masih ada perkara yang kita perlu buat. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian. Sebab apa? Bila mana kita hidup, umur-umur yang Allah Ta'ala bagi ni akan dipersoalkan oleh Allah Ta'ala balik. Dalil apa? Bahawa Allah Ta'ala, bukannya Allah Ta'ala bagi hidup ini saja-saja hidup, tak perlu buat apa-apa. Maka hidup ada pekerjaan dia, hidup ada amal dia, hidup ada benda yang kita nak kena buat. Maka tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka hidup ini ulama sebut adalah satu peluang untuk kita ulang kaji balik, untuk kita cari bekal, untuk kita bawa jumpa Allah Ta'ala. Maka sama lah seperti mana di Dewan Periksa pun, kan, macam mana budak sekolah rendah, macam mana budak sekolah menengah, macam mana budak universiti, macam mana budak yang mengaji di overseas sana. Maka sebelum mereka masuk Dewan Periksa, sebelum sampai tarikh peperiksaan, maka sebelum itu adalah waktu untuk mereka preparation, waktu untuk mereka ulang kaji, waktu untuk mereka mengaji. Sebab apa? Nak bawa jawapan masuk dalam Dewan Periksa, nak bawa sesuatu untuk jawab dalam Dewan Periksa nanti. Maka hidup macam itulah hidup. Bila Allah Ta'ala bagi kehidupan, bila Allah Ta'ala bagi masa, kesempatan ini, maka jom kita buat preparation untuk bertemu dengan Allah Ta'ala. Sebab apa? Akan ada ujian di depan Allah Ta'ala nanti. Allah Ta'ala sebut dah, Allazi khalaqal maut wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aku jadikan hidup itu, aku jadikan mati itu untuk uji kamu,
Maka hidup kita penuh dengan ujian Allah Ta'ala, dan mati kita juga ada ujian dengan Allah Ta'ala. Maka ujian daripada bentuk hidup kita, maka Allah Ta'ala akan buat daripada segi perbuatan kita, kan? Ujian kesakitan, ujian apa lagi, ujian musibah, ujian bala daripada Allah Ta'ala, berubah bentuk perbuatan ataupun amal kita. Maka nanti bila mana kita dah mati, dan kita percaya, kita yakin kita semua akan mati, dan kita semua akan jadi penghuni-penghuni di dalam muka bumi ini. Bila mana kita mati, kita turut akan diuji juga. Maka tak lepas juga kita daripada ujian Allah Ta'ala. Maka apa rupa bentuk ujian Allah Ta'ala bila mana kita dah mati? Iaitulah beberapa bentuk soalan-soalan daripada Allah Ta'ala. Apa dia? Soalan yang Allah Ta'ala akan tanya berdasarkan apa? Berdasarkan kehidupan kita di atas muka bumi, berdasarkan kehidupan kita yang kita telah lalui. Maka soalan-soalan dia berdasarkan apa yang kita telah lalui. Baik itu juga periksa, soalan-soalan periksa ataupun pelajar yang menduduki peperiksaan UPSR ke, SPM ke, STPM ke, STAM ke. Maka soalan-soalan berdasar apa? Berdasar pengajian mereka sebelum ini di sekolah, berdasar pengajian mereka dalam 5 tahun sebelum masuk dalam peperiksaan. Maka soalan akan tanya tentang apa yang mereka mengaji. Maka Allah Ta'ala akan soal balik bila mana kita telah mati nanti. Allah Ta'ala akan soal balik bagaimana kehidupan kita. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, kita kena faham balik, soalan Allah Ta'ala bukan tanya orang tentang diri kita. Maksud dia apa? Allah Ta'ala tak tanya orang apa dia ni buat naya dekat hang, apa yang mak ayah hang buat tak elok dekat hang, apa yang guru hang buat tak elok dekat hang, apa ada tak, pasal apa dia menzalimi hang. Allah Ta'ala tak tanya tu. Allah Ta'ala tanya apa? Bila orang menzalimi hang, apa tindakan kamu? Bila orang menzalimi kamu, apa tindak balas kamu pada dia? Maka Allah Ta'ala tanya tentang diri kita. Allah Ta'ala tak tanya tentang kejahatan orang lain atas kita, apa yang dia biasa buat jahat atas kita, apa yang biasa dia buat kezaliman dia atas kita. Allah Ta'ala tak tanya tu. Allah Ta'ala tanya apa? Apa tindak balas kamu bila orang menzalimi kamu? Apa tindak balas kamu bila orang buat jahat dekat kamu? Maka Allah Ta'ala akan tanya itu. Maka bila mana orang buat jahat pada kita, Allah Ta'ala tanya. Maka bila kita jawab, bila orang buat jahat dekat aku ya Allah, maka aku balas balik dengan kebaikan, maka luluslah ujian Allah Ta'ala. Tapi kalau lah dia buat jahat pada kita, Allah Ta'ala tanya balik, aku buat lebih lagi daripada dia buat. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka hidup kita akan disoal balik oleh Allah Ta'ala kerana ujian daripada Allah Ta'ala. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, kita balik, bila Allah Ta'ala bagi hidup, bila Allah Ta'ala bagi nyawa, maksud dia Allah Ta'ala bagi lagi kesempatan. Allah Ta'ala masih lagi beri waktu, peluang untuk apa? Untuk prepare diri untuk berjumpa dengan Allah Ta'ala. Maka kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah sebuah dalam kitab Al-Jawahirul Mawhum wa Munbihatil Qulub, Sayyidina Ali sebut apa? Tanda seseorang itu Allah Ta'ala telah campakkan takwa dalam hati dia. Tanda Allah Ta'ala telah beri takwa dalam diri dia bila mana ada 4 benda. Salah satu dia isti'dadu bi yaumir rahil, bila mana dia boleh prepare diri, boleh buat persediaan diri untuk bertemu dengan Allah Ta'ala. Ini tanda seseorang mendapat takwa daripada Allah Ta'ala. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, saya ulang balik, bila Allah Ta'ala bagi hidup, maka apa yang kita nak kena buat lagi? Dan apa yang kita nak buat lagi? Apa yang orang mati, apa dia penghuni di dalam bumi ni minta untuk hidup balik, untuk beramal dengan amal yang soleh, kan? Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk mereka semua sembah aku, taat aku. Baik, sembah apa berupa bentuk apa? Dengan apa? Buat apa yang Allah Ta'ala suruh, tinggalkan apa yang Allah Ta'ala larang. Baik, soalan dia sekarang, kita dah hidup dah. Persoalan dia bukan kehidupan, persoalan dia apa yang kita buat sekarang.
Dengan umur yang Allah Ta'ala bagi, apa yang kita buat sekarang? Baik, bila mana Allah Ta'ala sebut kita kena beramal dengan amal yang soleh, baik, apa amal yang Allah Ta'ala suruh kita buat sekarang? Bila kita hidup, apakah amalan yang perlu kita buat sekarang? Apakah perintah Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala suruh kita buat, yang disusuli oleh perintah Nabi SAW, yang SAW Nabi SAW suruh kita buat juga? Apa dia? Perintah pertama yang Allah Ta'ala turunkan untuk kita, arahan, suruhan pertama yang Allah Ta'ala turunkan untuk kita, adakah kita telah buat dia ataupun belum? Tuan, kita dah hidup berapa puluh tahun dah? 20, 30, 40, 50. Ni dah nak habis bulan, dah nak masuk bulan 7 sampai bulan 8, dah nak habis tahun dah. Nanti bertambah lagi umur. Soalan dia sekarang, adakah kita telah amal dengan apa yang Allah Ta'ala suruh? Suruhan Allah Ta'ala yang pertama sekali, Allah Ta'ala suruh kita buat apa? Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Ini surah Allah Ta'ala yang pertama yang Allah Ta'ala turunkan untuk siapa? Untuk makhluk dia. Apa dia? Iqra', mengajilah kamu. Maka surah Allah Ta'ala yang pertama, Allah Ta'ala suruh mengaji. Sebab mengaji pembuka kepada semua benda. Tuan-tuan, apa beza kita? Tuan Guru bisa sebut kat saya, Syekh ini bisa sebut apa? Apa beza manusia dengan iblis? Apa beza manusia kita dengan iblis dalam meninggalkan surat Allah Ta'ala yang pertama? Apa beza? Iblis ada surat pertama Allah Ta'ala yang suruh iblis buat. Allah Ta'ala suruh iblis buat apa? Mula-mula Allah Ta'ala suruh iblis buat apa? Allah Ta'ala suruh iblis sujud pada Nabi Adam. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Surah pertama Allah Ta'ala atas iblis bila mana Allah Ta'ala ciptakan manusia, iaitu Nabi Adam AS. Allah Ta'ala suruh iblis itu sujud hormat akan Nabi Adam. Iblis buat apa? Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tapi iblis menolak. Iblis tak terima. Iblis tolak apa yang Allah Ta'ala suruh. Allah Ta'ala suruh sujud pada Nabi Adam, Allah Ta'ala suruh hormat Nabi Adam, maka dia tak buat. Sebab apa? Takbur, riya, lupa. Tuan-tuan, antara sebab ataupun antara dosa besar kita dengan Allah Ta'ala ialah lupakan Allah Ta'ala. Iblis sebenarnya satu ketika, iblis satu makhluk yang sembah dia dengan Allah Ta'ala cukup dahsyat. Satu makhluk yang taat Allah Ta'ala sungguh-sungguh. Tapi sebab apa? Kata ulama, sebab apa? Iblis lupa bahawa sifat takbur itu sifat hak mutlak Allah Ta'ala. Sifat membesarkan diri itu sifat besar Allah Ta'ala. Maka iblis ambil. Sedangkan iblis dulu satu makhluk yang dahsyat dia dengan Allah Ta'ala, taat dia kepada Allah Ta'ala. Dan iblis lupa. Tuan-tuan, bila lupa Allah Ta'ala, masuk waktu solat pun kita tinggal. Bila lupa Allah Ta'ala, masuk bulan puasa pun kita tak puasa. Bila lupa Allah Ta'ala, apa ibadat yang Allah Ta'ala suruh, kita tak buat. Sebab apa? Lupa. Maka iblis lupa siapa yang suruh dia sembah, siapa yang suruh dia hormat Nabi Adam, siapa yang suruh dia sujud pada Nabi Adam. Siapa? Allah Ta'ala yang suruh. Tapi dah iblis bangkang. Maka iblis telah bangkang, iblis telah tolak permintaan ataupun suruhan Allah Ta'ala yang pertama atas diri dia. Maka apa beza dengan manusia? Bila Allah Ta'ala sebut Iqra, disusuli pula dengan Nabi SAW. Nabi sebut apa? Talabul ilmi faridatun 'alal kulli muslim. Tuntun ilmu fardu atas setiap orang muslim. Tuntun ilmu, mengaji ilmu fardu, wajib atas setiap orang muslim. Muslim ni apa dia? Muslim ni orang yang beragama dengan agama Islam. Islam itu agama, Muslim itu orang yang beragama dengan agama Islam. Maka siapa yang rasa diri beragama dengan agama Islam, siapa yang diri rasa dia orang Islam, maka Nabi sebut apa? Farudun, wajib atas dia tuntut ilmu. Maka kata ulama, kalau kamu tak mau tuntut ilmu, kalau kamu nak jauhkan diri dengan ilmu, kamu tak suka ilmu, boleh. Syarat boleh. Tak mau mengaji boleh.
Nak jauhkan diri dengan ilmu boleh, dengan syarat apa? Pastikan diri bukan di kalangan Muslim. Sebab apa? Sebab Nabi perintahkan setiap Muslim fardu untuk tuntut ilmu. Maka bila kita yakin aku Muslim, aku Islam, aku beragama dengan agama Islam, aku orang Muslim, maka wajib atas kamu tuntut ilmu. Kalau tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, ulang balik, maka hidup kita, perintah Allah Ta'ala yang pertama bagi kita apa dia? Iqra, tuntut ilmu. Sebab itu ulang balik, apa beza kita dengan iblis bila kita tak mau mengaji? Allah Ta'ala suruh mengaji, tak mau. Allah Ta'ala suruh main majlis ilmu, tak mau. Nabi sebut apa? Idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Ni bukan saya suruh, ni bukan Tok Imam suruh, ni bukan Perdana Menteri suruh, ni bukan mak ayah suruh, ni Nabi SAW suruh. Bila mana kamu lalu di satu-satu kampung ataupun satu kawasan yang terdapatnya riyadul jannah, taman-taman syurga, farta'u, maka masuklah kamu, berhentilah kamu, masuklah ke dalam dia, bersonoklah kamu dalam dia. Maka sahabat tanya Nabi, apakah taman syurga itu ya Rasulullah? Halaqatu zikrullah, orang yang duduk berhimpun untuk ingat Allah Ta'ala. Kalau itu ada yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, saya ulang balik, maka apa beza kita dengan iblis? Bila mana Nabi suruh, bila mana Allah Ta'ala suruh kita tuntut ilmu, kita tolak, kita tak mau ilmu, tak suka ilmu, tak mau mengaji. Dan sebab ada orang yang main masjid, yang menjadikan masjid semata-mata untuk solat. Ada orang yang mengiktirafkan masjid hanya tempat solat, bukan tempat mengaji. Tempat aku main solat, lepas tu aku balik. Sebab itu ada pembahagian apa dia? Abid dengan alim. Ada orang yang suka ibadat saja, tak suka mengaji. Dan ada orang suka mengaji, dan bila dia mengaji, dia beribadat dengan apa yang dia mengaji. Dan ada orang yang suka ibadat tapi dia tak suka pun mengaji. Tuan-tuan, ulang balik, apa beza kita dengan iblis dalam menolak perintah Allah Ta'ala? Dua-dua daripada Tuhan yang satu, dua-dua daripada perintah Allah Ta'ala yang satu. Allah Ta'ala suruh iblis sujud, Allah Ta'ala suruh kita mengaji. Dua-dua perintah Allah Ta'ala. Baik, bila mana iblis tolak perintah Allah Ta'ala, apa yang Allah Ta'ala buat pada dia? Kana minal kafirin, daripada hamba yang taat, daripada makhluk yang taat Allah Ta'ala, iblis. Terus bila mana dia tolak perintah Allah Ta'ala, apa yang jadi pada dia? Wa huwa minal kafirin, kufur dia dengan Allah Ta'ala. Maka apa beza dengan kita? Bila Allah Ta'ala suruh kita buat sesuatu, bila Allah Ta'ala perintah kita untuk mengaji, tapi tak mau, kata ulama, khawatirilah, takut-takut kufur tanpa kita mengetahui bahawa kita telah kufurkan Allah Ta'ala. Bila bab kita tolak perintah Allah Ta'ala. Tuan, kita bukan tolak perintah mak ayah. Tolak perintah mak ayah pun dah dikira anak derhaka, dah dikira dosa dah. Bagaimana kita tolak perintah Allah Ta'ala? Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, ulang balik, maka hidup yang Allah Ta'ala bagi, kehidupan ini, waktu, masa, peluang yang Allah Ta'ala bagi, jom kita tunaikan. Jom kita buat apa yang Allah Ta'ala suruh. Jom kita tunaikan apa yang Nabi suruh kita buat. Apa dia? Tuntut ilmu. Maka tuan-tuan, tengok balik apa yang Allah Ta'ala buat. Al-aqilu, kata Syekh Ibn Ata'illah Skandari sebut apa? Al-aqilu yanzuru maza yaf'alu Allah bihi, wal-ghafilu yanzuru maza yaf'alu. Jom kita tengok balik apa yang Allah Ta'ala buat pada diri kita hari ini. Sebab kata Syekh Ibn Ata'illah Skandari sebut apa? Al-aqil, orang-orang yang berakal, orang yang cerdik di sisi Allah Ta'ala, orang yang berakal di sisi Allah Ta'ala, yang zuru maza yaf'alullahu bihi, dia sentiasa tengok apa yang Allah Ta'ala buat atas diri dia. Orang yang cerdik, orang yang pandai, orang yang berakal, dia sentiasa tengok apa yang Allah Ta'ala buat. Sedangkan wal ghafil, dan orang-orang yang lalai, sentiasa tengok yang zuru maza yaf'alu, dia duk tengok apa yang dia buat pada diri. Ini orang yang ghafil. Orang lalai, dia tengok apa yang dia buat pada diri dia. Dan orang yang berakal sentiasa tengok apa yang Allah Ta'ala buat pada diri dia. Maka jom kita tengok, bukan kita tengok diri buat apa yang Allah Ta'ala buat pada diri kita hari ini. Tengok apa yang Allah Ta'ala buat.
Allah Ta'ala hidupkan kita lagi, Allah Ta'ala benarkan kita jadi penghuni di atas muka bumi, maka apa yang Allah Ta'ala buat? Tengok pagi ni, khususnya pada jemaah sekalian, pada ibu ayah sekalian, apa yang Allah Ta'ala buat pagi ni? Tengok balik apa yang Allah Ta'ala buat pagi ni. Allah Ta'ala bagi hidup satu nikmat. Satu lagi apa? Allah Ta'ala bagi, Allah Ta'ala jemput mai rumah dia. Bukan semua orang yang boleh mai rumah Allah Ta'ala, tapi jemputan daripada Allah Ta'ala. Lagi, apa yang Allah Ta'ala buat lagi? Dah boleh mai rumah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala letak kita duduk pula dalam majlis ilmu. Secara automatik kita telah buat perintah Allah Ta'ala yang pertama atas dari kita. Apa dia? Tuntun ilmu, mengaji. Kita telah tunaikan apa yang Nabi SAW suruh buat sebagai seorang Muslim. Talabul ilmi, tuntun ilmu. Maka pagi ni, apa benda yang kita nak sebut pada Allah Ta'ala? Bila kita tengok apa yang Allah Ta'ala buat pada kita pagi ni, Allah Ta'ala buat bagi kita hidup lagi, Allah Ta'ala jemput mai rumah dia pula, Allah Ta'ala bagi lagi kita duduk dalam tempat yang special, majlis ilmu yang bukan semua orang boleh masuk. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka tuan-tuan ulama sebut, tuan guru sebut apa? Orang yang boleh mai majlis ilmu, orang yang boleh hadirkan diri ke rumah Allah Ta'ala, mereka hamba pilihan Allah Ta'ala, hamba yang Allah Ta'ala pilih untuk duduk di sini. Tuan-tuan, contoh kita lah, kita kalau buat rumah terbuka ataupun kita buat kenuri ke apa, kita tak panggil semua orang kan. Ada kita panggil satu kampung terus main, tak panggil satu kampung jenuh masak kan kalau panggil satu kampung kan. Ada kita pergi jumpa ikut dan kita nak panggil siapa pun, jalan-jalan tepi jalan tak kenal, orang duduk tepi tong sampah ben minggu depan mai rumah aku buat kenuri, tak panggil. Kita panggil siapa? Orang yang kita kenal, kawan-kawan kita, ahli keluarga kita, orang yang kita sayang, orang yang rapat dengan kita, kita panggil mai rumah. Special lagi, orang yang kita sayang itu kita boleh ajak dia duduk bilik sekali dengan kita. Itu special. Special kan? Ada orang yang kita boleh panggil mai depan rumah, ada orang yang kita boleh panggil mai duduk dalam rumah, ada orang yang kita boleh panggil mai duduk sebilik dengan kita. Ini special. Maka itu juga Allah Ta'ala. Maka siapa yang Allah Ta'ala letak dia di tempat yang special, tempat yang semata-mata untuk ingat dia, maka dia orang yang special dengan Allah Ta'ala. Maka cuma merasa diri ini special dengan Allah Ta'ala bila Allah Ta'ala jemput kita mai duduk majlis semata-mata tak mau ingat benda lain, tinggalkan semua keduniaan di luar, mai duduk dalam rumah dia, lagi seronok duduk dalam taman syurga dia. Ini orang special. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, bila Allah Ta'ala buat macam ni pada kita, apa yang kita nak sebut pada Allah Ta'ala? Alhamdulillah ya Allah, syukur ya Allah. Maka syukurlah dengan apa yang Allah Ta'ala bagi. Semoga Allah Ta'ala tambahkan bagi kita apa yang kita syukur. Sebab Allah Ta'ala sebut, la in syakartum la azidannakum. Bila hamba syukur, aku tambah lagi untuk hamba. Baik, ulama tanya balik, la in syakartum la azidannakum. Bila hamba syukur, aku tambah. Baik, apa benda yang Allah Ta'ala tambah? Ada dua pendapat ulama sebut, dua tambahan yang Allah Ta'ala bagi. Bila kita syukur, apa yang Allah Ta'ala tambahkan? Kata ulama, benda yang Allah Ta'ala tambah ialah atas apa yang kamu syukur. Kamu syukur dengan kehidupan yang Allah Ta'ala bagi, maka Allah Ta'ala akan panjangkan umur kamu. Sebab apa? Syukur dengan umur, Allah Ta'ala akan panjang umur dengan keberkatannya. Syukur dengan rezeki yang Allah Ta'ala bagi. Tuan-tuan, bila syukur, dia ada tiga tau. Saya ulang balik benda ni, saya bisa sebut dalam benda ni. Bila syukur, adakah kita perlu sebut? Hanyakah memadai bila kita sebut Alhamdulillah sahaja tanpa kita bertindak balas? Adakah cukup kita sebut Alhamdulillah, terima kasih, tanpa kita buat apa-apa? Maka di situ ada apa dia? Ada tiga benda, iaitu apa dia? Ada tiga rukun yang utama dalam solat, iaitu apa dia? Qalbi, qawli dengan fi'li. Maka syukur kita, Alhamdulillah ya Allah, syukur ya Allah. Maka ni apa dia? Ni qawli kita dengan Allah Ta'ala. Kita sebut Alhamdulillah atas apa yang Allah Ta'ala buat. Baik, bila contohnya, contoh rezeki yang Allah Ta'ala bagi, contoh Allah Ta'ala bagi rezeki pada kita berupa bentuk wang ringgit, lebih sikit daripada orang lain. Kita ada kelebihan sikit daripada situ.
Maka kita pun sebut alhamdulillah ya Allah sebab bagi rezeki kat aku. Maka lepas rukun qauli kita dah sebut. Baik, adakah cukup memadai kita syukur dengan sebutan? Maka ulama sebut tak cukup lagi, kita kena buat apa dia? Fi'li, perbuatan. Tanda kita syukur, alhamdulillah ya Allah atas rezeki yang kau bagi. Tanda syukur dengan harta yang Allah Ta'ala bagi. Tanda syukur dengan wang ringgit yang Allah Ta'ala bagi, buat apa? Tanda syukur bila kita boleh berkongsi pula dengan orang lain. Ni fi'li. Fi'li, perbuatan kita. Qauli sebut alhamdulillah, fi'li buat apa yang kena dengan kita sebut itu. Susuli dengan apa yang kita sebut, alhamdulillah akan rezeki yang kau bagi. Fi'li dia, keluarlah, berkongsilah rezeki itu dengan orang lain. Dan qalbi, terima apa yang Allah Ta'ala buat pada diri kita. Redha dengan apa yang kita berkongsi dengan orang. Ini 3 benda. Maka bila Allah Ta'ala bagi hidup, Allah Ta'ala bagi kita mengaji, maka syukurlah pada Allah Ta'ala dengan kehidupan kita. Maka satu benda, bila Allah Ta'ala sebut aku akan tambah dengan barang apa yang kamu syukur. Bila syukur dengan umur, Allah Ta'ala tambah umur. Bila syukur dengan rezeki, Allah Ta'ala tambah rezeki. Dan pendapat ulama yang kedua sebut apa? Tanda antara benda yang Allah Ta'ala sebut, bila Allah Ta'ala bagi kita syukur, bila kita syukur, benda yang Allah Ta'ala tambah apa dia? Rasa nak bersyukur pada Allah Ta'ala. 2 benda. Sama ada Allah Ta'ala tambahkan dia daripada barang apa yang dia syukur, ataupun Allah Ta'ala tambah bagi dia bila dia syukur, la in syakartum la azidannakum. Bila dia syukur, Allah Ta'ala tambah satu pada dia, apa dia? Rasa nak lebihkan syukur itu pada Allah Ta'ala atas apa yang dia buat pun dia nak syukur je pada Allah Ta'ala. Nikmat dia syukur, ujian pun dia syukur. Ni orang soleh. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, saya ulang balik, maka syukur kita dengan nikmat hidup yang Allah Ta'ala bagi. Baik, saya ulang balik, bila Allah Ta'ala bagi hidup, apa yang kita nak buat? Beramal. Amal apa yang kita nak buat? Cari dulu, mula-mula Allah Ta'ala suruh kita buat apa? Tuntut ilmu. Sebab apa? Orang mengaji pun kena tuntut ilmu. Sebab apa? Setiap amal ibadat kita perlu ilmu. Setiap benda yang kita nak buat perlu ada pengetahuan di sebalik apa yang kita nak buat. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, maka alhamdulillah pagi ni Allah Ta'ala telah letak kita menjadi sebaik-baik umat, menjadi sebaik-baik hamba. Bila Allah Ta'ala letak kita berada dalam majlis ilmu, berada di tempat yang special, khairul biqa', kata Nabi SAW, tempat yang terbaik, tempat yang paling cantik di atas muka bumi, khairul biqa' al-masjidu, rumah Allah Ta'ala. Alhamdulillah pagi ni Allah Ta'ala letak kita di sebaik-baik tempat. Allah Ta'ala letak kita di semulia-mulia tempat. Nah abang-abang, tuan-tuan telah dipilih oleh Allah Ta'ala sebagai hamba yang istimewa di sisi Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala jemput, Allah Ta'ala hantar surat mai rumah dia. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, jadikanlah kami orang yang mencintai-Mu, ya Allah. Jadikanlah kami orang yang mencintai amal yang mendekatkan kami dengan-Mu, ya Allah. Dan jadikanlah kami orang yang mencintai orang-orang yang mencintai-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, sesungguhnya di kalangan kami ini ada yang sakit, ya Allah, maka Engkau sihatkanlah, ya Allah. Sesungguhnya di kalangan kami ini ada yang berhutang, ya Allah, maka Engkau langsaikanlah hutangnya dan hutang kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, sesungguhnya di kalangan kami ini ada orang yang bergaduh, ya Allah, maka berdamaikanlah mereka, rapatkan hubungan silaturahim mereka dengan kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, sesungguhnya di kalangan kami ini ada yang berhajat sesuatu pada kamu, ya Allah, maka tunaikanlah hajat dia dan hajat kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, satu benda yang kami minta, ya Allah, sebelum Engkau ambil kami, ya Allah, sebelum kami menjadi penghuni di dalam muka bumi ini, ya Allah, akhirkan kalam kami dengan Allah. Izinkan kami boleh menyebut, ya Allah, dengan kalimah La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.